menolak ramalan yang tidak berasas itu tetapi ramalan yang bergerak dari mulut ke mulut itu tidak dapat disekat dan terus mempengaruhi orang-orang kampung akibatnya orang-orang kampung berada dalam kecemasan Entar siapa yang pandai buat ramalan mengarut tu rungut Haji Salim ketika saya mengunjungi tempat kerjanya dari cara ia bercakap dan kerut wajahnya membayangkan rasa kesal yang mendalam Kau lihat sendiri tama Dah dua minggu cucu saudaraku ditanam, sudah dua minggu jugalah peristiwa hujan panas itu terjadi, tak ada pun perkara yang tak baik terjadi. Sambungnya lagi sambil membakar beberapa campuran besi untuk dibuat keris panjang. Saya anggukkan kepala. Setuju dengan pendapatnya. Apa yang dikatakan oleh Haji Ismail itu memang benar. Sejak dua minggu kebelakangan ini, tidak terdapat makhluk berjubah hitam dan wanita berwajah cantik merayau seluruh kampung menjelang waktu maghrib. Tidur saya juga aman tenteram, tidak diganggu oleh mimpi-mimpi yang menakutkan. Kubur lama juga tidak dipuja orang lagi, saya terkejut mendengar kata-kata Haji Salim. Wajahnya yang berpeluh dan merah dibahangi oleh kepanasan. Macam mana Pak Haji tahu? Aku pergi sendiri dengan tidak memberitahu datuk kamu, kerja tu merbahaya Pak Haji. Aku tahu, kalau aku pergi dengan datuk kamu, aku tak boleh membalas dendam. Datuk kamu bertindak lambat sangat, tambah Haji Salim lagi. Saya menarik nafas panjang. Tahulah saya bahawa Haji Salim masih menaruh dendam pada orang-orang yang memuja kubur lama. Ia yakin, kematian cucu saudaranya angkara manusia pemuja syaitan. Kematian cucu saudaraku mesti dibalas, ujannya sambil menggengam penumbuk peluhnya yang melilit dari hujung dahi terus menitik atas dadanya. Air peluh itu bercampur dengan air peluh di dada lalu mengalir ke arah perutnya yang agak buncit sedikit dan kulitnya nampak kendur. Saya terus memerhatikannya membuat kerja. Secara tidak diduga, saya teringatkan Datuk yang sejak pagi lagi pergi ke kaki bukit memberu ayam hutan. Aku tahu, Datuk kamu sudah memagal seluruh kampung ini dengan beberapa syarat dan petua, Haji Salim merenung ke arah saya cepat-cepat saya kerutkan dahi saya tidak tahu dari mana haji Salim mendapat sumber cerita yang baru ini saya kira haji Salim cuma mahu bergurau atau cuba membuat ramalan kosong sepanjang ingatan saya belum pernah datuk melakukan sesuatu kerja tanpa memberitahu saya selangkah ia bergerak dalam usaha untuk kebaikan ia pasti memberitahu saya kalau tidak beritahu pada saya ia akan beritahu pada nenek dan Nini akan memberitahu saya bila Haji Salim berkata demikian menimbulkan rasa sangsi dalam diri saya terhadap Haji Salim saya rasakan Haji Salim seolah-olah mengintip segala kegiatan datuk apakah Haji Salim meragui kejujuran datuk mungkin Haji Salim mahu memperlihatkan kelebihan yang ada pada dirinya pada datuk Mungkin Haji Salim merasakan apa yang dilihatnya di tanah kubur lama itu satu rancangan datuk yang disembunyikan dari pengetahuannya, timbul pertanyaan dalam diri saya. Kalaulah apa yang saya fikirkan itu benar, sesuatu yang lebih dahsyat akan terjadi bila dua orang yang berilmu mahu menunjukkan kepandaian masing-masing. Aku yang meminta datuk kamu membuatnya. Pada mulanya ia enggan. Setelah aku rayu baru ia setuju ia melakukannya waktu tengah malam tanpa ada orang lain yang tahu kecuali diri aku sendiri saya tersenyum rasa sangsi dan bimbang yang bergolak dalam dada saya menemui jalan akhir hari ini hari Rabu aku ada janji dengan orang nak berjumpa di kampung Ulu Kelubi Haji Salim berhenti membakar besi ia mengelap peluh di tubuhnya dengan tuala kecil cap matahari apa halnya pak Haji orang tu menempah parang. Parangnya dah siap. Aku nak menghantarnya sekarang. Apa kau nak ikut sama? Boleh juga. Orang ni aneh sikit sama. Matanya buta tapi ia tahu warna baju yang dipakai oleh orang yang datang berjumpa dengannya. Hebat orang tu Pak Haji. Tak tahulah aku nak kata hebat atau tidak. Kau tengoklah sendiri. Haji Salim ketawa. Ia meninggalkan saya di rumah kerjanya. Haji Salim masuk ke bilik mandi kemudian pakai kain dan baju Melayu. Dengan motosikal, kami menuju ke kampung Kelubi. Saya ditugaskan oleh Haji Salim memegang parang. Lebih kurang 10 minit kami melalui jalan raya, akhirnya kami melalui memasuki satu lorong kecil. Tidak sampai 5 minit melalui lorong yang sempit itu, kami sampai ke sebuah rumah papan kecil. Haji Salim tongkat motosikal di bawah pokok mempelam. Dalam perkiraan saya, Jarak Kampung Kelubi dengan kampung saya kira sepuluh batu lebih. Kampung Kelubi berada dalam jajahan larut dan matang. Haji Salim terus memberi salam. Salam Haji Salim dijawab. Bila saya merenung ke pintu rumah, seorang lelaki tercegat di situ, orangnya kecil, perkulit agak hitam, rambutnya kerinting. Naiklah, budak yang pakai baju merah dan berseluar putih tu siapa? tanya orang itu pada Haji Salim. Saya tahu kata-kata itu ditujukan pada saya. Nanti sekejap lagi saya beritahu. Jawab Haji Salim dan terus melangkah ke kaki tangga. Bila berada dalam rumah orang itu, saya duduk dekat Haji Salim. Orang itu terus menjentik parang yang diberikan oleh Haji Salim padanya dengan kuku ibu jari kiri. Besinya baik, tidak rapuh, katanya sambil meletakkan parang itu di hujung lututnya. Dari raut wajahnya. Saya kira orang itu berusia antara 50 hingga 55 tahun. Haji Salim memanggilnya sebagai Lebai Din. Peramah dan suka berjenaka. Budak yang kamu bawa ni, berkulit cerah, rambut kerinting, ada parut di kepala, Lebai Din terus memperkatakan diri saya. Semua yang dikatakannya itu memang tepat. Meskipun matanya buta saya kagum dengan kebolehannya itu. Pak Lebai nak buat apa parang ni, tanya saya nak menebas kebun getah, biar mudah aku menoreh. Eh, buta pun boleh menoreh dan menebas kebun? Apa kau fikir orang buta tak boleh kerja? Dalam hidup ni biar kita buta mata, jangan buta hati. Kalau dah buta hati, celik pun tak guna. Haji Salim ketawa mendengar cakap lebah idin itu. Saya merasakan ungkapan itu satu sindiran buat saya yang celik. Kalau saya tidak fikir yang berkata itu orang yang cacat anggotanya, Mahu rasanya saya bertekak. Panas hati saya disindir dalam baik. Dia bukan menyindir, cakapnya itu penuh makna, kata Haji Salim bila melihat saya dalam keadaan resah. Lebak Idin tersenyum. Aku tahu budak tu marah. Tapi dia harus ingat, orang cepat marah selalu rugi. Hei budak kamu marahkan aku, ujar Lebak Idin dalam senyum yang memanjang. Saya tak marah. Belajarlah dalam hidup untuk jadi orang yang tidak lekas marah. Aku tahu kamu budak pintar. Lebak Idin terus menepuk-nepuk kepala saya. Haji Salim hanya memperhatikan sahaja telatah Lebak Idin terhadap diri saya. Tanpa diminta, Lebak Idin menceritakan pada saya bahawa kedua belah matanya buta sejak kecil lagi. Pada mulanya ia sakit mata dalam usia tujuh tahun. Ibunya membawa dia menemui dukun mata. Entah di mana silapnya, Sejak menemui dukun mata itu, matanya terus sakit dan akhirnya menjadi buta. Menurut cerita ibunya, dukun mata itu tersalah ramuan ubat. Mungkin dukun mata itu merasa bersalah lalu menjadikan ia anak angkat. Semasa menjadi anak angkat dukun mata itulah ia belajar silat, mengenal bentuk tubuh dan kulit orang berdasarkan bau badan. Dari tekanan suara, seseorang ia dapat membaca watak peribadi orang itu. Memanglah lebah idin orang buta yang hebat pada tanggapan saya, kalau ia bercerita tentang dirinya memang asyik kita mendengarnya. Itu kisah lalu, katanya mengakhiri cerita dirinya sambil merenung ke arah saya. Meskipun kedua belah kelopak matanya tercantum, saya masih dapat merasakan di sebalik kulit yang bercantum itu ada sepasang mata yang tajam boleh menembusi hati dan perasaan sesiapa yang berada di hadapannya. Sekarang ada kisah baru Haji, Lebak Idin memperkemaskan silanya. Ia meraba kepala lututnya. Cerita apa Pak Lebai? Sahut Haji Salim. Begini, sejak dua tiga minggu lalu, orang-orang di kampung ini heboh memperkatakan tentang seorang pendekar yang boleh terbang atas angin. Siapa orangnya Pak Lebai? Aku tak kenal. Pernah Pak Lebai bercakap dengannya? Ada sekali. Waktu aku sedang motong getah yang lalu, kemudian ia minta kebenaran dari aku untuk mendirikan pondok di kebun getah aku. Aku izinkan. Bila aku izinkan dia tak mahu, dia minta kebenaran untuk dirikan pondok di sawah aku yang terpencil. Habis Pak Lebai izinkan, aku izinkan. Apalah salahnya dia nak menumpang? Lagipun bumi ini Allah yang punya. Kita cuma diamanatkan untuk menjaganya semasa kita masih hidup. Haji Salim merenung wajah saya. Kemudian Haji Salim kerutkan kening sambil meraba-raba pangkal dagunya. Macam memikirkan sesuatu. Bila aku tanya kenapa dia tak mahu mendirikan pondok dalam kebun getah yang letaknya tidak jauh dari rumah aku, jawapannya meragukan, Lebak Idin berhenti bercerita. Ia termenung panjang. Perbuatannya itu membuat saya tidak sabar lalu mengajukan pertanyaan. Apa dia jawapannya Pak Lebai? Kau pun nak tahu jawapannya. Ceritakanlah Lebai, saya juga nak tahu, sahut Haji Salim dengan tenang. Katanya, dia ramai anak murid mengajar silat dari tengah malam hingga pagi kalau dekat kampung nanti orang kampung marah Lebai Din memberikan keterangan saya dan Haji Salim anggukkan kepala dari cara orang itu bercakap berdasarkan gerak suaranya dia memang tidak jujur kalau aku boleh mengintip mahu aku mengintipnya waktu malam sambung Lebai Din dari cara Lebai Din bercerita itu ia seolah-olah minta Haji Salim mengintip gerak-geri pendekar tersebut lebih kurang sejam kami berada di rumahnya, kami pun minta diri. Kami tidak singgah di mana-mana. Terus pulang ke rumah. Bila sampai di rumah Haji Salim, saya terkejut besar melihat Datuk berdiri di halaman rumah Haji Salim sambil memulas tangan kanan Daud ke belakang. Daud saya lihat tunduk sambil menahan kesakitan. Wajah Datuk merah. Haji Salim segera menghampiri Datuk. Kenapa? Kenapa Daud dibuat macam tu? Suara Haji Salim lembut. Wajahnya cemas. Datuk tidak menjawab. Daud ditolaknya hingga terjerumus ke bumi. Aku bunuh kamu kalau kamu membuat perkara maksiat tu. Suara Datuk meninggi. Datuk terus menumbuk pokok pisang melepaskan geramnya. Pokok pisang yang ditumbuk Datuk terus patah dua macam dipotong dengan parang. Datuk terus termenung panjang di situ. Haji Salim segera menghampiri Daud yang baru bangun sambil meraba dadanya. Mukanya nampak pucat. Kenapa Daud? Soal Haji Salim. Saya orang miskin. Kata orang dalam kubur lama ada harta karun, ada emas perlian. Jadi saya cuba korek. Baru dua kali korek orang tua tu datang, Daud merenung ke arah Datuk. Muka Daud nampak cemas sekali. Haji Salim terus menarik Daud ke dalam ruang tempat kerjanya. Ia suruh Daud duduk di situ. Kemudian Haji Salim terus menemui Datuk. Mereka bercakap-cakap sebentar. Datuk dan Haji Salim terus menemui Daud. Sekarang aku mahu kau bercerita perkara yang benar, kata Haji Salim pada Daud. Datuk tidak berkata apa-apa. Ia cuma termenung dan berusaha menenangkan rasa marah yang membara dalam dirinya. Daud terus bercerita. Kira-kira dua bulan yang lalu, ia diajak oleh seorang kawannya dari Pulau Pinang untuk memasuki satu kumpulan yang kerjanya mencari kubur lama untuk dipuja dengan tujuan mencari harta karun. Menurut ketua kumpulan, setiap kubur lama terutama kubur raja-raja dahulu kala menyimpan harta karun kerana dipercayai orang-orang yang mati itu ditanam bersama-sama dengan hartanya. Dalam usaha mencari harta karun itu, mereka sudah menjelajah ke seluruh tanah air. Mereka bergerak waktu malam. Siapa nama ketua kumpulan kamu? Soal Datuk. Kamal, orang Batu Maung. Tetapi, ketua nombor satu seorang dukun tua yang berulat kaki. Saya yang memberitahu mereka di sini ada kubur lama. Patutlah kamu selalu keluar. Kata kamu kerja kontrak tetapi lain pula yang kamu lakukan. Potong Haji Salim. Ya, saya menipu. Sahut Daud. Datuk terus merisi rahsia dari Daud. Daud mengakui dia pernah memakai jubah hitam dan berada di kubur lama melakukan pemujaan. Tetapi, ia tidak pernah memotong lidah anak darah sunti. Cuma ia memberitahu pada kumpulannya tentang jumlah anak darah sunti yang terdapat di kampungnya. Kata dukung panglima di kampung kita ni susah sikit, ada penghalangnya. Penghalangnya besar dia ni, Daud menudingkan jari telunjuknya ke arah datuk. Haji Salim menarik nafas panjang. Datuk tersenyum. "Ia sudah dapat mengawal perasaannya. Orang yang kau sebut sebagai dukun pendekar tu boleh mengubat orang dan mengambil upah membuat orang?" tanya Datuk. "Ya, semua kerja jahat dia boleh buat. Dia berdendamkan kamu," jawab Daud. Datuk menarik nafas panjang. "Begini saja, Daud. Kau ceritakan pada kami tentang kehebatan dukun pendekar yang kau lihat pada kami. Kalau ya betul-betul hebat, kami ikut dia." sama-sama kita cari harta karun aku tahu tempat kubur lama yang menyimpan harta haji salim memujuk Daud penuh sopan santun pada mulanya Daud keberatan mahu menceritakan kisah ketuanya itu bila haji salim memperlihatkan kemampuannya menggenggam bara api dan mematahkan besi pejal Daud terus membuka rahsia kata Daud kaki kanan dukun pendekar dihinggapi penyakit tokak sudah berulat Ulat-ulat Tokak itu tidak pernah dibuang atau dibunuh. Jika ulat-ulat itu jatuh, ia akan mengutipnya, dibungkus dalam kain kuning. Kemudian ulat-ulat dipelihara dalam balang besar dan diberi makan bangkai dan lidah manusia serta binatang. Setiap kali dukun pendekar masuk gelanggang, Tokak di kaki kanannya sukar untuk dikesan oleh para muridnya. Ia pernah melihatkan kemampuannya di hadapan Daud dan anak-anak muridnya yang lain berjalan dalam hujan lebat waktu malam dengan membawa pelita. Pelita yang dibawanya tidak padam. Dia berjalan cukup laju. Kalau ia mahu pergi ke sesuatu tempat, ia akan menyebut nama tempat. Selesai saja sebut nama tempat tersebut, ia akan hilang dan dirinya akan berada di tempat yang disebutnya. Ujad Daud penuh rasa kekaguman. Lagi apa kebolehannya, desak Datuk. Bila ia berhadapan dengan orang yang warak dan taat dengan hukum Allah, yang akan memperlihatkan dirinya sebagai orang yang tinggi dalam ilmu agama. Boleh menyebut ayat Al-Quran dengan fasih, waktu siang, suka memencilkan dirinya di gua atau pondok buruk, Datuk dan Haji saling berpandangan. Saya memicit jerawat batu di pipi kanan. Angin yang menerpa ke dalam ruang menjamah wajah saya. Terasa nyaman dan selesa. Beberapa helai daun kering kelihatan gugur di halaman. Daud terus membisu. Rambut panjangnya yang menyekup Dauhi diangkatnya dengan telapak tangan kanan. Parut di dahi sebelah kiri jelas kelihatan. Parut itu nampak kehitam-hitaman sedikit. Orang tu sekarang duduk di mana? Suara Dato' agak meninggi. Sepasang matanya tertumpu ke wajah Daud. Cepat, cepat. Daud mengalihkan pandangannya ke arah lain. Tidak mampu Daud menentang sepasang biji mata Dato' yang berkaca-kaca itu. Orang tu berada tak jauh dari sini. Jangan kacau, dia berjanji pada saya tidak mau kacau orang-orang kampung kita, kata Daud yang berbadan tegap dan tidak suka memakai baju. Buktinya, tingkah Haji Salim. Dah dua minggu dia tak kacau, balas Daud sambil merenung wajah Haji Salim. Aneh sungguh sikap Daud. Cakap dengan Haji Salim berani, tentang muka dengan Datuk tidak berani. Saya hanya memerhatikan telatah Daud dengan ekor mata sambil memicit jerawat yang mula membengkak di sudut dagu kanan. Memicit jerawat memang menyeronokkan. Bila terasa sakit dilepaskan, kemudian diraba, digosok perlahan-lahan dan dipicit lagi. Boleh kau tunjukkan tempatnya pada kami, nada suara Datuk mula lembut. Kali ini Datuk tidak merenung ke arah Daud. Datuk renung dinding. Saya lihat Daud merenung muka Datuk. Perlahan-lahan Daud menjuihkan bibirnya ke depan, ia semacam memperkecil-kecilkan datuk. Pendekar kamar tidak mudah dijumpai atau ditemui. Lebih-lebih lagi, kalau orang yang mahu menemuinya mempunyai niat tertentu, Daud segera bangun. Melangkah dua tapak ke arah saya, berdiri di sisi saya. Tiba-tiba perasaan saya jadi gementar. Saya jeling ulas-ulas lengan Daud yang menonjol dan keras. Orangnya cukup tinggi hampir lima kaki tujuh inci. Saya jeling dadanya yang berbulu. Saya kira, kalau ia menghentakkan siku kanannya ke dada saya, pasti saya tersungkur. Saya tidak akan menunjukkan tempat pendekar kamar, walaupun tempatnya saya tahu. Cara mendadak sahaja Daud menjerit. Ia terus menendang perlipat kaki saya, saya terus jatuh. Daud terus menendang apa sahaja yang ada di depannya. Saya cuba bangun. Belum pun sempat saya berdiri dengan betul, satu penendang hinggap di bahagian kanan perut saya. Saya terus menggulung-gulung atas lantai menahan kesakitan. Perut terasa senak. Daud terus melompat dan menyambar lembing. Sesiapa yang mahu kacau guru aku, aku bunuh sampai mampus. Daud mengacukan mata lembing ke arah Haji Salim. Saya lihat Haji Salim tenang sahaja. Melihat Datuk Tan Haji Salim terpaku dengan tindakannya itu, Daud mula memperlihatkan taringnya. Ia melompat atas pelantar lalu mengambil parang panjang. Lembing di tangan terus dibuang. Daud jerit Haji Salim. Serentak itu Haji Salim melompat lalu melepaskan penampar sulungnya yang lembut ke pipi kiri Daud. Tidak saya duga sama sekali penampar yang lembut itu boleh menyebabkan Daud jatuh tersungkur. Daud mengeletik macam ikan keli kena pukul mulut Daud kelihatan berboih-boih sambil mengeluarkan suara dengkur, tidak ubah, macam bunyi lembu yang kena sembelih. Macam mana awak buat budak ni haji? Tanya Datuk. Saya lepaskan bisa biar dia tahu tua-tua saya, bukan tua saja. Tua-tua saya, tua berisi, awak sudah keterlaluan, saya tahu. Melihatkan sikapnya yang tak takbul saya terpaksa menampaknya dengan bisa tangan, awak yang melepaskan bisa tangan, saya tidak upaya menawannya. Awak tawalah sendiri. Haji Salim mendekatkan telapak tangan kirinya yang menampak muka Daud ke bibirnya. Saya lihat bibirnya bergerak-gerak, kemudian jejarinya terus dicium. Haji Salim rapat ke arah Daud. Tangan kirinya diletakkan ke pipi Daud. Badan Daud yang menggeletak kembali macam biasa. Mulutnya yang berbuih, sudah tidak berbuih lagi. Dengkurnya yang meninggi mula menurun. Daud membuka mata dan terus duduk termenung, tidak ubah macam ayam mabuk tahi. Budak tu belum cukup pulih. Kalau dibiarkan begitu dia akan jadi bodoh seumur hidup, Datuk mengingatkan Haji Salim. Saya lihat Haji Salim anggukkan kepala. Ia meninggalkan kami di ruang kerjanya, menuju ke ruang dapur. Saya tidak tahu apa yang dilakukan oleh Haji Salim di ruang dapurnya. Haji Salim menemui kami kembali. Di tangannya ada secawan air putih. Ia terus menghampiri Daud. Kepala Daud digosoknya beberapa kali. Minum air ini, ia memujuk. Daud terus mengambil cawan di tangan Haji Salim. Tanpa berfikir panjang, Daud terus meneguk air di cawan sampai habis. Dalam sekelip mata sahaja, Daud terus bangun dan bertenaga kembali. Mata Daud kelihatan merah. Ia mula bertempik dan menyambar parang semula. Kali ini, terus menyerang dengan melulu. Saya terpaksa lari keluar. Daud memilih Datuk sebagai sasaran utamanya. Ia terus menyerang bertubi-tubi. Setiap kali Daud melibaskan parang panjangnya, Datuk terpaksa melompat ke kiri, melompat ke kanan. Datuk terus menyusup ke bawah pelantar dan melindungkan badannya dengan papan. Datuk terus bersembunyi di situ. Melihat Datuk menyusup bawah pelantar, Daud bertambah marah. Ia terus menjerit-jerit sambil memukul dadanya dengan hulu parang. Ia menoleh ke kanan lalu menyerang Haji Salim dengan bertubi-tubi. Macam Datuk juga, Haji Salim terpaksa mengelak ke mana sahaja asalkan mata parangnya tidak menjamah tubuhnya. Kekuatan Datuk sungguh berbisa. Langkahnya cukup cepat macam kilat, telapak kakinya seolah-olah tidak memijak lantai. Wajahnya cukup garang dan menggerunkan sesiapa yang melihatnya. Jangan apa-apakan budak itu, tiada kemasukan syaitan. Pertahankan diri awak dari kena parangnya, jerit Datuk dari bawah pelanta mengingatkan Haji Salim. Datuk tidak mahu Haji Salim bertindak sebarangan.